Datuk Seri Anwar dengan Zahid lah, kalau dia tolong Datuk Seri Najib gugurkan semua kes dia termasuk kes kat LHDN, keluarkan Datuk Najib, letak dia jadi mungkin menteri mentor yang menjadi orang yang paling rapat dengan Perdana Menteri. Kau bayangkan kalau dia hantar Datuk Seri Najib untuk pergi cari investment dekat luar negara, easily Datuk Seri Najib boleh buat balik berpuluh bilion worth of investment. Bagi aku easily Fazal, tak payahlah Fazal. Selagi ada DAP tak payahlah. Tak, ni maksud aku contohlah, contoh untuk negara lah, contohnya macam tu ya. Tapi aku pun merasakan macam ni Raja, kalau sekiranya Datuk Seri Najib keluar pun kan, aku tak rasa Datuk Seri Najib berminat untuk menjadi sebahagian daripada kerajaan Badani. Even aku yakin dia jadi tukang troll je. Dan even Raja, kalau kau tengok kan, kita ada banyak menteri-menteri yang bagus sebenarnya di zaman Datuk Seri Najib. Salah satu pada dia mungkin kalau kita ingat Idris Jala. Orang macam aku tak tahulah, macam banyak talent yang macam good menteri-menteri ni pun dia orang pun tak berminat untuk berada sebahagian daripada kerajaan yang ada sekarang. Yeah. Jadi sebenarnya yang rugi kita lah, masyarakat kita lah sebenarnya yang rugi. Ya. Itu je lah sebab kita salah pilih. Inilah yang kita dapat. Bukannya sekadar lapisan masyarakat je, kalau even kalau kita tengok civil servant pun tengok berapa banyak dia rugi kan. Contohnya macam tu lah. Okey Raja. Okey, aku tengok kau ada komen juga di sini ya. Jonas Jonas ni komen kau tu siap peguam bosku dah turar pasal bosku akan terima kasih. Benarkah bang? Aku tak terkejut pun kalau memang ada terima kasih kan. Dan aku yakin itulah yang sebenarnya agenda diorang pun kan. Diorang takkan bebaskan Datuk Seri Najib. Diorang akan pelakukan apa saja. Walaupun satu hari pun diorang tak akan bagi peluang untuk Najib keadilan untuk Datuk Seri Najib. Satu hari pun Najib tak akan dapat kalau dibiarkan di bawah PH. Diorang akan lakukan sekejam-kejamnya terhadap Datuk Seri Najib. Mudah je kan. Aku pun ni kan, kalau kita nak petikaikan, pelik lah sangat kan. Pertuduhan terhadap ahli lembaga pengarah dalam YNDB itu ditarik balik. Pertuduhan terhadap CEO YNDB ditarik balik. Padahal kes ni kes YNDB yang menyalurkan dana kepada, masukkan ke dalam akaun JOLO itu daripada ahli lembaga pengarah dan daripada CEO dan pengarah kewangan daripada YNDB. Diorang ni tak dipanggil pun untuk soal jawab lah untuk memberi keterangan ataupun untuk di soal siasat kan, dibawa ke pengadilan. Kalau betul caranya, diorang ini juga akan kena. Tapi tak, bila tak, nampak tak jalan tu sengaja nak mengenakan Datuk Seri Najib. Jadi sudah pasti diorang akan cari apa saja jalan lah untuk mengenakan Datuk Seri Najib. Tak terkejut pun. Yeah. Sebab apa? Sebab ianya adalah pertuduhan politik. Diorang tak mahu Datuk Seri Najib bebas. Kalau Datuk Seri Najib bebas, diorang sendiri yang akan jerut tengkuk diorang sendiri. Tapi kita tak boleh peduli perkara itu. Kita kena lakukan ikut undang-undang. Kalau diorang tak lakukan ikut undang-undang, kita kena bantah. Kita kena protes. Sebab itulah aku harap Ketua Pemuda tolonglah. Ini perkara besar untuk selamatkan tanah air kita daripada tangan-tangan, daripada pemimpin-pemimpin yang begitu jahat sekali, yang begitu pentingkan diri sendiri, pentingkan parti sendiri, gilakan kuasa sampai sanggup menginaya seorang pemimpin yang berjiwa rakyat kan, yang mahu menyelamatkan negara kita. Aku yakin Datuk Zahid pemimpin yang boleh selamatkan negara kita daripada segala macam kerosakan yang telah berlaku sekarang ni. Sekarang ni apa yang diorang boleh buat? Apa DAP buat? Kita selamatkan negara kita. Apa PKR ataupun PH buat? Apa kerajaan ni buat? Kan? Dah 3 kali pembentangan apa belanjawan. Tak ada apa pun. Tak ada apa. Kan? Jamban pun kita nampak diorang buat. Kan? Jangankan nak cakap menara. Kan? Cerita je lebih. Oh, tiba-tiba bila dah cakap pasal T15 tu,
Oh, tunggu lagi sebulan nanti kita baru tafsirkan apa itu T15. Kepala otak dia. Kan? Ini sotong. Kan? Kau dah tulis T15 dalam belanjawan, tapi kita akan fikirkan apa itu T15. Nanti kita beritahu. Eh, ini apa benda punya cerita? Kan? Bangang punya punya belanjawan. Kan? Kau cakap dia sama macam kes Najib. Kan? Tuduh bulan bulan Ogal, Julai, Ogal, September, bulan tahun depan baru kertas pertuduhan baru siap. Kan? Ini jenis-jenis yang macam tu lah. Kau tuduh dulu, baru siasat. Kan? Jilatlah! Jilatlah kerajaan sekarang ni. Oh, macam ni. Aku ni sebut nama. Sebab dia dia masuk kat sini. Dia cuba nak merosakkan minda kita kat sini. Oh, konon-kononnya kerajaan sekarang ni oh, akan suruh bebaskan Tun Najib. Eh, sudahlah. Kita tunggu je lah. Kan? Kan? Orang-orang macam ni. Esok, besok dia akan spin balik macam lain pula. Kan? Kita nampak benda ni bukan kita nak kutuk personal. Tapi tolonglah, Lan. Kau tak payahlah. Kau nak, demi kerana kau nak jaga Zahid, kau bagi ayat-ayat macam tu nak menyedapkan hati kita-kita kat bawah ni. Satu demi satu korang janji tau. Tapi apa yang korang buat, kan, berbeza daripada apa yang orang cakap. Kan, konon-konon kau, oh, dulu dekat Dewan Solidariti buat bosku. Tiba-tiba, bosku dah masuk dalam, korang masuk dalam kerajaan, oh, kita tak ada kuasa. Oh, kita hanya parti yang kecil. Oh, PH selamatkan kita. Oh, DAP besar jasa dia. Ayat yang macam tu pula kita dengar. Sekati je. Kan, tak payahlah cakap nak berjuang dengan Tun Najib. Kalau alasan demi alasan yang kita dengar daripada daripada pemimpin UMNO ni, terutama Dato' Zahid tu sendiri. Dave, Azhar, aku rasa 2 minit lagi pukul 1. Semalam pun 2 minit lagi pukul 1. Tak apalah, kita dah dapat lepaskan apa yang kita nak cakap. Aku kesian dah. Aku tengok sebenarnya bila aku komen, baca kat situ, aku tengok komen dan rakan-rakan kita meluap-luap. Diorang punya kepanasan. Dia kata tolonglah buat live. Kan? Balunlah sikit. Dah lah, aku balun terus lah. Kita sebut je nama. Kan? Dia boleh sebut jenayah, tetap jenayah. Dia kata Malaysia tak terima maaf. Mohon maaf daripada Tun Najib. Suka-suka dia sebut Malaysia, kan, kan, dia wakil daripada kita ke, kan, sejak bila kita suruh dia cakap benda-benda macam ni, memang celaka. Okay, last pada aku. Again, aku nak tunggu jawapan daripada Presiden. Kalau rata-rata kebanyakan orang macam kita ni dah marah dengan kenyataan yang dikeluarkan oleh Setiap Usaha Agong DAP, macam mana pula kepimpinan UMNO rasa bila kenyataan macam ni dikeluarkan oleh DAP? Jadi, aku harap ada satu kenyataan sebagai membalas kenyataan apa yang dibuat oleh Setiausaha Agong DAP ni lah, Anthony Locke. Kalau kenyataan kamu tu nampak macam lebih pada nak menjilat kerajaan PH, terutama sekali DAP, tak tahulah macam mana lagi lah nak buat. Tak tahu macam mana lagi nak kita nak cakap yang untuk Datuk Seri Presiden UMNO kita ni faham sebenarnya yang kita sebenarnya dah menyampah dengan DAP, dan menyampah dengan permainan PH ni yang nak melakukan kezaliman demi kezaliman lah kepada Datuk Seri Najib, ya. Dan kalau kamu berpendirian seperti nak menjilat mereka ni semua, maksud dia kamu turut bersubahat lah untuk memastikan yang Datuk Seri Najib ni akan berada di dalam penjara untuk satu tempoh yang lama lah. Jadi sebelum nak buat satu-satu kenyataan bagi membalas statement Anthony Locke ni, fikir dululah, fikir masak-masak. Sebab kami kat bawah ni tengah menunggu je apa respon daripada Presiden UMNO.